Allah Subhanahu wa ta'ala. Keyakinan kita, mana kata mudahnya, kita bina hubungan, keyakinan, kepatuhan, ketundukan yang penuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ada keseronokan, kita ada rasa seronok nak buat kerja ibadat. Ini adalah kekuatan dalam kita beribadat. Ada keazaman. Sebab apa? Sebab sebagai seorang mukmin, kita diajar oleh agama dengan pahala. Tak ada satu perbuatan kita buat melainkan ada pahala di sebalik perbuatan tersebut. Al-jaza. Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan. Itu jaminan Allah dalam Al-Quranul Karim. Man 'amila salihan min dzakarin aw untha, barang siapa di antara orang-orang mukmin, lelaki dan perempuan, yang buat amal-amal salah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan, kami anugerahkan kepadanya kehidupan yang selamat dan sejahtera. Asasnya pahala Tuhan beri. Suatulah asas pertama, ikatkan hubungan keimanan yang kukuh dengan Allah. Percayalah, atau orang mukmin dalam hidup beragama, dia tidak akan rasa puas apa yang dia buat, tak kecewa dengan apa yang dia buat, tak ada. Dan tak akan timbul rasa putus asa dalam hidup beragama. Ini peringatan yang disebutkan oleh para ulama, terutamanya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah. Bila orang mukmin tidak pernah rasa kecewa, tak pernah putus asa, dia akan selamat sejahtera dalam hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita diajar macam tu. Hatta kita bersalah macam mana sekalipun dengan Allah, jangan putus asa. Jangan. Kita buat dosa, kita buat kesilapan, jangan putus asa. La taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berjanji, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidzunubihim. Dan orang-orang yang bila sahaja mereka buat dosa dan maksiat, mereka lantas ingat pada Allah, Allah sedia mengampunkan dosa hamba-hambanya. Allahu Akbar. Tak ada putus asa, tak ada kecewa. Sepatutnya kalau kita rasa kita jauh daripada Allah, kena makin dekat. Kita banyak buat dosa, kena bertaubat. Kita kurang pahala, cari kebaikan dan pahala. Semangat itu. Jadi yang pertama, kata para ulama kita, untuk kita merapat dengan Allah ini, dalam ibadah ini, yang pertama, perkukuhkan keimanan. Yang kedua, tuan-tuan, diajar agama kita supaya kita ada keazaman. Ayya'azima, mesti ada al-azimah, kemahuan dan keazaman yang tinggi. Kerana peluang untuk mencari pahala ini peluang masa hidup, bukan peluang lepas mati. Itulah silap orang-orang kita kadang-kadang. Dia nampak pahala ni lepas dia mati. Pesan pula tu kepada anak isteri dia, "Alo, kalau abah meninggal, buatlah pahala banyak-banyak untuk abah. Panggil anak yatim, beri jamuan makan, panggil orang miskin, bagi duit, harta. Sebab apa? Untuk pahala untuk abah. Yang abah masa hidupnya subuh tak sembahyang." Tak jadi. Keazaman bukan lepas mati, keazam belum kita meninggal dunia. Itu penting, tuan-tuan. Saya baru-baru ini ada orang telefon saya tanya, ayahnya telah meninggal dunia beberapa hari baru, bukan lama lah, beberapa hari. Ada wasiat, kata dia, "Ustaz, saya nak tahu wasiat tu lagu mana nak buat, kami sekeluarga. Apa wasiatnya?"
ayah saya wasiatkan daripada harta yang disimpan itu sekian-sekian banyak, tak sebutlah. Tujuannya beri untuk sekolah anak yatim, beri sekolah tahfiz, beri untuk anak yatim, agih-agihkan. Saya kata mengapa begitu sekali? Sebab ayah saya, dia memang niat macam tu. Masa hidupnya sembahyang jarang-jarang, tapi dia dah letakkan harta untuk buat agihan pada dia mati. Apa hukumnya ustaz? Saya kata wasiat itu tunaikan. Dah diagihkan harta untuk buat macam, tunaikan. Soal dia dengan Allah, dia berdosa. Sebab apa? Dia tak sembahyang masa hidup dia. Tapi kamu anak-anak, tunaikan hak dia. Tapi tak betul lah. Kita tak boleh beli syurga Allah dengan wang yang kita ada, tuan-tuan, melainkan amal kita buat. Jadi kena ada keazaman itu. Bila belum kita meninggal dunia, masanya, tenaganya, waktunya, harta benda, keazaman untuk dekat dengan Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata para alim ulama kita, untuk kita dekat dengan Allah dalam konteks ibadah tadi, yang ketiganya ialah kita mendambakan syurga dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kita dambakan syurga redha Allah Subhanahu wa taala. Kita bercita-cita, berhasrat pada hati kecil kita, ya Allah, ya Tuhanku, jadikan aku di kalangan hamba-Mu yang dapat nikmat redha syurga, keredaan-Mu yang berkekalan. Satulah kita dalam doa kita, Tuhan, kita baca dah. Cuma aplikasinya di mana? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami kehidupan dunia yang baik, aman, bahagia, sentosa. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami kehidupan dunia, akhirat juga baik, sentosa, bahagia. Wa qina azabannar, dan jauhkan kami dari percikan sambaran api neraka yang bernyala-nyala. Dah doa dah, aplikasi di mana? Betullah kita bukan berdoa, aplikasinya. Maknanya kita kena damba dengan penuh keinsafan dan mentaati perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa taala. Ketiga-tiga syarat ini kau dapat kita lengkapkan dalam perjalanan kehidupan kita. Confirm, tuan-tuan, kita tidak akan berkira-kira dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, sesiapa yang tidak ada masa dengan Allah, Allah tak ada masa melayannya. Sesiapa yang ada masa melayan Allah, Allah cukup masa melayannya di padang mahsyar nanti. Itu saja. Kalau kita hidup tak ada masa melayan Allah, nak layan waktu solat pun berkira-kira, nak layan benda-benda yang bernama agama duk kira-kira lagi, nak bagi sumbangan duit habis, nak pergi sembahyang awal-awal nanti perniagaan orang datang aku tak ada, tak untung hari ni, contohnya lah. Jangan lupa, sesiapa yang berkira-kira Allah, Allah berkira-kira dengan di padang mahsyar. Dan siapa yang ada masa Allah, Allah ada masa melayannya sebagai VVIP di padang mahsyar nanti. Allahu Akbar, Subhanallah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kewajaran kita pada masa ini, pada saat inilah kita kena kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan hidup kita ini bukan kita yang menentukan saatnya, minitnya, jamnya, harinya, minggunya, bulannya, tahunnya dan tahunnya. Bukan kita yang menentukan, tapi Allah yang menentukan. Maka sampai ke saat ini jam 7.20 ini, alhamdulillah, tuan-tuan, masih ditentukan Allah untuk hidup menikmati alam ciptaannya, untuk beribadat, tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan belum tentu besok kita masih berada di alam bumi ini, dan belum tentu petang nanti kita masih menikmati alam yang indah ini. Belum tentu, tuan-tuan. Sebab itulah jangan berkira-kira dengan Allah Subhanahu wa taala
sebagaimana Allah ingatkan kita dalam satu ayat dalam Al-Quranul Karim. Ini penutup bicara saya pada pagi ini. Pegang ayat ini insya-Allah.